TV KPM Didik TV KPM Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Tentunya ada seram menyaksikan Road to Success SPM 2021 bersama dengan saya Akmal Nazri. Ah ha, nampak tak kita dah bersiap sedia nak raya dah ni. Kepada anda semua ha yang belum beli baju raya ke atau baru nak pergi ingat sila patuhi SOP okey sentiasa menjaga jarak 1 meter, sentiasa memakai pelitup muka dan juga mencuci tangan dengan kerap. Okey baik. Hari ini sebenarnya kita akan belajar bagi subjek produksi multimedia modul 1. Saya pasti anda semua macam dah tahu je cikgu mana kan tapi sebelum itu ha ini dia saya nak beta pada anda semua ada kad ah ha, bukan kad kahwin bukan kad raya tapi kad hari guru yang dihantar oleh siapa nama dia ya Allah cantiknya kad dia kalau anda dapat lihat dekat sini kan ada rama-rama ada ribennya ha ini dah daripada adik Nur Safia Ukasha binti Muhammad Iqbal Pradidikku sayang SKABI kalau anda dapat lihat di sini kan nampak tak saya ada lukis muka cikgu dia ada love kat sini dan hashtag terima kasih cikgu belakang dia ada apa oh belakang dia tak ada apa-apa tapi eh cantiklah kan Masya Allah terima kasih kepada adik Safia Ukasha baik cukup dengan kad hari guru ini kita nak tahu siapa pula guru yang saya katakan tadi yang mana datangnya daripada Melaka ni nak tahu siapa jom kita tengok guru profilnya hari ini mari Itu dia motor bagi cikgu ni. Orang berjaya mencari peluang. Lepas tu, apa cikgu? Saya tak ingat dah. Orang <laughs> tidak berjaya mencipta alasan. Itu dia, cikgu Aisyah. Assalamualaikum, cikgu Aisyah. Waalaikumsalam, Akmal. Ah, orang ah, kata mempunyai pengalaman sebanyak 10 tahun ya, betul. dalam subjek produksi multimedia. Ah, asal bukan Melaka, sebenarnya Batu Pahat, cikgu. Kan? Betul. Ah, cikgu belajar, mengajar di Melaka dah berapa tahun dah cikgu sebenarnya? Saya lebih kurang 10 tahun jugalah. 10 macam tahun tu. jugalah, ha. Masya Allah. Baik, cikgu kita nak tahu kan, mungkin ada orang dah tahulah menaif format uh, terbaru kan mm -hmm. uh, mengenai subjek produksi multimedia mm -hmm. ini. Tapi macam hari ini kita nak sentuh dia punya modul satunya. Yeah. Kita baru nak orang kata start belajar lah kan. Nah, Sebab so um, dia betul. dah tahu format, kita nak tahu pula hari ini dia okay. punya modul satu. Okay. Mungkin secara ringkas ni cikgu kan mm -hmm. apa yang pelajar-pelajar uh, ini bakal uh, belajar nanti cikgu? Okey Akmal, uh, untuk format uh, untuk uh, KSSM baru, mm -hmm. modul pertama mereka akan uh, belajar mengenai asas multimedia. Okay. So dalam asas multimedia tu mereka akan uh, belajar tentang elemen-elemen multimedia. Baik. Uh, seterusnya mereka akan uh, belajar tentang peluang-peluang pekerjaanlah yang berkaitan ah. dengan subjek kita. Baik. Aa, lebih kurang macam itulah. Baik, cikgu. Okey, senang kata macam mana? Clue dia kejap lagi ada kuih raya, betul? Aa, betul. <laughs> right. Okey, dan seperti biasa kami di uh, Didik TV ini... ...melakukan segala protokol kesihatan. Jadi dengan itu, cikgu... Yeah. ...saya minta cikgu untuk pergi ke sini, cikgu. Okay. Uh, okay. Untuk okay. kita Boleh. melakukan uh, sanitize. Contohnya, mencuci tangan. Cikgu nak pergi mana tu? Uh, saya ambil. Saya oh. punya tempat letak. <laughs> Jauh cikgu pergi sana. Uh, Okey, yeah. cikgu. Seperti yang dapat kita lihat okay. uh, di atas meja ini... ...terdapat sanitize. Jadi cikgu cikgu boleh, boleh gunakan okay. terlebih dahulu Alright, untuk mencuci tangan. Uh -uh. Okay. Dan saya pun akan menggunakannya baik sebab kita tahu kan kadang-kadang kita tak oh, tahu kita pegang betul. apa kuman apa yang dekat tangan kita. Betul Jadi lah. insyaAllah bila kita mencuci tangan dengan hand sanitizer dapat yeah. hapuslah semua betul, segala betul, betul. kuman. Dan selepas itu Ah, ha, cepat kan? cikgu buka video muka eh. Saya ha nak tunjuk muka saya. Orang perlu suruh lagi dia dah buka dah. Okey dan di letak di tempat yang selamatlah cikgu okay, kan. betul. Macam cikgu punya kes ah nampak ha. tak? Bling bling kalau zoom sikit mahal ni mana dapat ni. Alright. Okey cikgu kita dah tahu dah kan okay. apa yang bakal pelajar-pelajar ini mm -hmm, belajar selain mm -hmm, lagi mm -hmm, mengenai betul. subjek produksi multimedia dan kita yeah. juga nak tahu apa pula pandangan pelajar mengenai subjek ini. Jom kita tengok. Assalamualaikum, saya Zek Sofia binti Zakaria. Saya suka subjek produksi multimedia kerana saya dapat meningkatkan ilmu pengetahuan saya tentang multimedia. Saya juga dapat mengetahui pelbagai media seperti teks, grafik, audio, video dan animasi bagi menghasilkan satu persembahan maklumat yang lebih menarik. Produksi multimedia ini juga lah yang membuat saya lebih berdisiplin untuk melaksanakan sesuatu kerja. Hai, Assalamualaikum. Saya Muhammad Kudari Wazari. Saya suka sajik produksi multimedia kerana saya dapat meningkatkan ilmu pengetahuan saya tentang multimedia. Saya juga dapat mengetahui tentang grafik, cara mengedit video, cara membuat poster dan cara membuat animasi. Produksi multimedia juga membuat saya lebih ber berdisiplin untuk melaksanakan kerja mengikut tarikh yang ditetapkan. Itu sahaja daripada saya. Sekian, terima kasih. Saya Puka Dewi, anak perempuan Muralidas. Saya suka subjek multimedia kerana dapat meningkatkan ilmu pengetahuan. Saya juga dapat mengetahui tentang animasi, grafik, cara untuk membuat video, audio dan teks. Produksi multimedia juga membuat saya untuk menyiapkan tugasan pada masa yang ditetapkan. Okay. Assalamualaikum Saya Rosita binti Hazel Ibu kepada Muhammad Suhaimin Dari sekolah SMK Mergo Berharap anak saya akan cemerlang untuk SPM tahun ni dan akan melanjutkan bidang multimedia di masa hadapan. Saya Sarina binti Mak ibu kepada Muhammad Faiz Akini ingin doakan semoga anak saya berjaya di dalam SPM dan di dalam bidang matematik. Baik, itu dia doa ibu kepada pelajar-pelajar yang akan mengambil SPM tahun 2021. InsyaAllah segalanya akan mendapat keberkatan. Baik, cikgu. Yeah. Saya tak tahu pula cikgu ni pandai buat ketupat, cikgu. <laughs> Tapi kalau boleh. boleh, janganlah buat kosong je, cikgu. <laughs> Okey, sekarang ini seperti biasa kita nak tahu siapa pula hmm. sekolah. Pilihan hari ini jadi tanpa membawa masa lagi. Jom kita tengok siapakah mereka ini. Katanya ada tiga buah sekolah. Assalamualaikum. Apa khabar? Selamat Hari Raya. Selamat Hari Raya. Sihat <laughs> semua? Ya? Eh? Sihat. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Baik, mungkin kita boleh mulakan daripada uh, Hazim. Perkenalkan diri anda semua. Dan juga nama sekolah anda. Silakan. Okay, nama saya Muhammad Hazim bin Najasmi dari mm -hmm. sekolah SMK Aikro, Melaka. Baik, seterusnya. Sofia. Uh, Assalamualaikum. Nama hmm, saya Nurul Salam binti Muhammad Fazil. Daripada SMK Aikro Melaka. Baik. Dan seterusnya, uh, Irdina Haris. Besar cermin belakang awak tu. Assalamualaikum. Nama saya Irdina Safia Adin Sri Muhammad Haris dari sekolah SMK Kirja Haris. Ini Kedah. Okey. Daripada Kedah. Ha? Okey. Seterusnya, Izayani. Ah, ha, cermin dia dengan Idina sama je kau. Ha, ha, mungkin pinjam. <laughs> Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya ya. Izayani binti Mak Faiza Bawani. Dari sekolah SMK ke Jahari Sungai Petani Kedah. Baik, terima kasih Izayani dan seterusnya. Abang kita, silakan. Assalamualaikum. Nama Assalamualaikum. saya Iskandar bin Satu Bahari. Saya dari SMK Darul Ehsan Selayang Baru. Alright. Dan terakhir, Adik Ain kau tak salah saya. Silakan. Uh, assalamualaikum, nama saya Inay. Inay bin Abin. Hmm? Jadi, saya... Saya perempuan... Saya kira... Okey. Sama juga daripada SMK Darul Ehsan Selangor ya, Cikgu kan? Ain Nabila. Baik saya pasti mereka pun dah bersedia Cikgu dan Insya juga pelajar-pelajar <laughs> di rumah pun dah bersedia jadi tanpa membuang masa lagi. Bismillahirrahmanirrahim, kita mulakan kelas kita dengan produksi multimedia. Dipersilakan. Terima kasih Akmal Okay, Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan selamat sejahtera. Tapi sebelum itu Cikgu, apa ha, kata kita rehat dulu boleh Cikgu? Ah, uh, sebab saya tak sabar sabar nak belajar sebab saya ambil topik ni dulu. Ahmad, boleh, Masya Allah. Jadi kepada anda semua, relax dulu, bawa bertenang, kita rehat dulu. Semua yang pasti dalam road to success SPM 2021. TV KPM Didik TV KPM Baik, kepada anda yang tak sabar-sabar tadi, okey, inilah masanya untuk kita uh, belajar, cikgu. Eh, ya. Bagi subjek produksi multimedia modul satu. InsyaAllah semuanya akan mendapatkan keberkatan di atas apa yang cikgu ajarkan nanti. Jadi, cikgu, boleh cikgu? Eh? Boleh. Ah, saya ya, dah kan. tak sabar nak saya nota dah, cikgu, <laughs> dengan cikgu. Dengan saling jawapan sekali. <laughs> Silakan, cikgu. Okey, Akmal. Terima kasih, Akmal. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan selamat sejahtera. Okey pelajar, hari ini kita akan masuk ke elemen modul yang pertama, okey, yep. iaitu asas multimedia. Mm -hmm. Okey, um, seperti biasa kod kertas kita jangan lupa 7403. Okey. So sebelum kita mulakan pembelajaran, uh -huh. kita kena tahu dulu objektif. Baik. Apa yang perlu student, okey uh -huh. apa yang perlu anak-anak cikgu di studio bersama cikgu dan juga di rumah, uh -huh. okay, capai untuk hari ini. Okay, kita boleh mentakrif definisi multimedia. Baik. Yang kedua, kita dapat senaraikan elemen multimedia. Yang ketiga, mengenal pasti produk dan perkhidmatan multimedia dalam bidang-bidang nilah. Okey, uh -huh. kita ada lebih kurang lima bidang. Okey, next. Okey, mengenal pasti ahli pasukan produksi multimedia, mm -hmm. beri contoh peluang kerjaya, yep. spesifikasi minimum perkakasan komputer multimedia, baik. dan juga kita akan mengenali peranti input dan output untuk uh, video, animasi dan sebagainya. Mm, Okey. Okey. Alright. So kita tengok standard pembelajaran yang pertama. Menerangkan definisi dan elemen multimedia. Okey, uh, sebelum kita pergi saya nak cuba uji sekejap student saya. Ah, yang penting bukan saya lah cikgu kan? Bukan, bukan, bukan. Okey, baik. Silakan okay. cikgu. Saya nak tanya pada Irdina lah. Irdina Haris daripada Kedah ni? Ya. Okey, okay. Irdina. Cikgu nak tanya, kita ada berapa elemen multimedia? Kita ada lima elemen multimedia. Okey, boleh senaraikan? Audio, animasi, video, dan grafik. Hmm okey, hmm. saya bagi dia 10/10. 10. Oh, Betul. Cikgu, mana dapat jawapan cikgu? Saya cari kat sini tak? lah, cikgu. <laughs> Sebab dia orang memang dah belajar mereka oh, okay. ni pelajar tingkatan 5. Masya Jadi Allah. mereka dah belajar. Uh -huh. So kita flashback baliklah. Kita recall balik apa yang mereka dah dah belajar hmm. sebelum ni masa mereka tingkatan 4. Sebab oh, yang okay. ini tajuk tingkatan 4. Ha. Okey, terbaiklah Irdina Haris. Okey. <laughs> okey. So, pelajar, kalau menurut Kamus Dewan Bahasa mm -hmm. dan Pustaka, multimedia ni dia membawa maksud penggunaan pelbagai jenis media mm -hmm. seperti slide atau televisyen mm -hmm. dalam membuat persembahan, mengajar dan menunjuk cara. Mm -hmm. Itu kalau dalam DBP. Okay. Tapi kalau kita dalam konteks multimedia, sebenarnya perkataan multimedia dibahagi kepada dua iaitu multi media. Mm -hmm. So multi bermaksud Banyaklah. Berbagai, Berbagai. Berbagai. So media pelbagai media. Jadi dalam tadi kita dah nyatakan elemen multimedia ada lima kan. So kita gabungkan semua mm -hmm. iaitu tadi grafik, teks, animasi, audio, video. Jadilah multimedia. Media. Satu persembahan multimedia. Okey. Boleh faham? Boleh. Akal? Cikgu. <laughs> Okey. Ini tadilah yang Edina dah tolong jawab kan. Okey. Kita ada teks kita ada grafik, audio, video dan juga anim animasi. Okey, teks ni yang ni lah yang kita baca, yang kita paparkan, okey. Ada dalam bentuk simbol, ada dalam bentuk nombor, ada dalam bentuk huruf. Okey, kalau image, ah benda yang beri penekanan secara visual, grafik. Ah kalau grafik, image lah gambar. Okey. Alright, kalau audio, bunyi. Betul. Kalau video, rakamanlah yang kita ambil, video yang kita ambil. Okey dan animasi imej statik yang disusun berjujukan untuk menghasilkan ilusi pergerakan sebenarnya animasi ni benda yang statik tapi Betul. kita susun dia secara uh, apa slide by slide uh -huh. jadi bila kita enter dia akan jadi satu pergerakan. pergerakan macam Boboiboy punya animasi ah yes alright macam tu okey okey So, dah settle dah tadi standard pembelajaran yang pertama dah settle. Uh -huh. Awak dah boleh nyatakan maksud multimedia dan juga beri saya senarai elemen multi hmm. multimedia. So, kita pergi yang kedua pula. Okey, yang kedua kita nak beri contoh produk daripada segi pengiklanan, penyiaran, pelancongan, pendidikan dan juga hiburan. Hey, hey, apa apa orang kata sumbangan multimedia dalam bidang-bidang ni? Hmm. Apa Akmal Akmal rasa? Apa dia cikgu eh? Kalau sumbangan multimedia dalam bentuk penyiaran. Penyiaran? Oh, susah tu cikgu. Dulu saya belajar tak ada pula yang ni cikgu. Okey, tak cikgu. apa Akmal. Saya tolong Akmal jawab. Okey, okay. silakan cikgu. Alright pengiklanan. Okey, selalu kita tengok iklan dekat TV, betul? Hmm. Okey, Akmal bayangkan kalau iklan dekat TV tu dia keluar teks sahaja, tanpa grafik, tanpa animasi, ah. boring tak? Boring je, guru. Boringlah kan. Tutup TV. <laughs> okey. Akmal tutup TV, okey. Yeah. Jadi, kalau nak elakkan daripada abah Akmal tutup TV, uh -huh. kita kena masukkan elemen-elemen multimedia yang tadi tu. Okey. Kita masukkan video, kita masukkan uh, audio, suara hmm. kan lagu latar belakang, kita masukkan juga elemen grafik supaya uh, kita punya penyampaian maklumat tu lebih sampai. jelas, uh, lebih sampai. Okey. Okey, antara pengiklanan multimedia, okey pelajar, kita ada iklan di laman web, hmm. Okey, kita ada papan iklan elektronik, pengiklanan hmm. melalui televisyen dan pengiklanan melalui kiosk, okey. Yang ini semua fahamlah kan takkanlah tak tahu pula kan mm hmm okey alright penyiaran ah uh, penyiaran okey aplikasi multimedia sangat berguna untuk penyiaran dan penyebaran maklumat secara 24 jam tanpa henti, henti. okey contoh penggunaan multimedia dalam penyiaran termasuklah siaran langsung berita mm -hmm. sukan dan ramalan cuaca Maklumat terkini dapat disampaikan kepada penonton dengan lebih efektif. Efective. Contoh kalau uh, penyampai berita nak uh, cerita tentang apa? ramalan cuaca. Baik. So dia akan berbagi satu macam animation kan? Betul. Animation hujan ke apa. So dekat situ kita lebih faham. Mm -hmm. Kita lebih jelas. Penyampaian maklumat akan lebih berkesan. Itu peranan multimedia, multimedia. untuk penyiaran. Okey. Terusnya. Okay, Terusnya dalam bidang pelan pelancongan. Untuk apa? Membantu menyebarkan maklumat atau produk pelancongan dengan lebih cepat, meluas dan murah. murah. Okey, kita kita apa? Kita tayangkan je kita punya video tu dekat IG contohnya. Uh -huh. Okey ataupun kita ada satu blogspot contohnya. Okey, jadinya orang-orang pelancongan ni kat situ kita dah save, sebar je. Okey, ada juga yang Print flyers bagi dekat orang kan. Ah yeah. ha, itu semua untuk mempromosikan pelan pelancongan. So... Okey. Okey yang keempat, pendidikan. Ah ha, contoh kita ni sekarang. Contoh sekarang kita ni pun dah berada dalam sistem multi multimedialah hmm. sebabnya kita pendidikan secara didik TV oh. kan. Ah ha, secara macam ni, secara live kita macam ni. Ha, ah yeah. secara rakaman ataupun dan sebagainya. Itu semua ialah salah satu contoh sumbangan multimedia dari segi pendi pendidikan. Sekarang kita dah ada buku cerita elektronik. Anak-anak kita kan budak 4 5 tahun mm -hmm. semua dah ada dah buku cerita elektronik. Mm -hmm. Ah okey simulasi. Okey. Kita ada permainan pendidikan interaktif. interaktif. Okey. Kita ada pembelajaran dan tutorial Interak interaktif. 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 Kalau cikgu-cikgu sign apa semua mereka pun sekarang dah uh, menggunakan video-video uh, simulasi kepada student. Mm -hmm. Contoh untuk pembendahan kata. Kita tunjukkan oh. dulu video kepada student simulasi video dan student boleh belajar daripada situ. Lepas tu besoknya barulah mereka akan buat, buat. Uh, sendiri depan-depan. Mm -hmm. uh, a -depan. uh, okay? Alright. So, seterusnya. Dalam hiburan pula, elemen multimedia digunakan untuk pembangunan permainan digital permainan digital, student sekarang. Akmal pun mungkin ada main apa? Ah, saya, saya tak adalah cikgu. Saya banyak baca Al-Quran je cikgu. Oh ya Allah, Alhamdulillah. Akmal, <guss> bagus. Okey, so ah. film dan juga Ani. Animasi, contoh uh, student suka cerita apa? Uh, Ejen Ali. Ah, ah. kita kita anggap sebelum ni cerita kartun tu macam untuk orang-orang budak kecil umur 4, 5 tahun. Tapi saya rasa sekarang golongan hmm. macam saya pun dah boleh terima cerita ejen. Ejen Ali, Ali macam tu contoh. Okey okay, okay. okay. produk Malaysia Betul. kita mesti kena bangga. <laughs> Okey. Penggunaan multimedia dalam hiburan mampu mewujudkan pelbagai grafik dan aksi serta kesan audio, video dan animasi yang menarik. Contoh penggunaan multimedia dalam bidang hiburan ialah klip video persembahan multimedia dan juga muzik interaktif. Okey, pelajar, cikgu rasa kalau awak fikir secara logik pun sebenarnya tanpa membaca bahan pun boleh, pun boleh awak jawab. Ah, okay. kan mesti dia akan suruh senaraikan apa sumbangan mm -hmm. uh, apa multimedia dalam bidang ni, hiburan, apa? Baik. Dalam bidang uh, pendidikan. Okey, oh, dalam bidang pelancongan. Okey, yeah. semua tu cikgu rasa benda yang simple sebab tu uh, sistem belajar hmm. mana perkara-perkara yang umum pengetahuan umum awak jangan penatkan otak untuk meng menghafal hmm. tapi awak kena faham sahaja okey itu salah satu tips untuk kita jadi student yang ber berjaya hmm. okay. cikgu tak nak tanya Iskandar sebab saya tengok mungkin dia confident lah, cikgu <laughs> cikgu tanya je apa-apa insya-Allah oh, dia boleh jawab tak semua tak apa cikgu. nanti kita ada soalan oh, lepas ada. ni ha okay. okey oh. alright Steli Iskandar eh Ready. Lepas ni cikgu soal iskandar. Okey. <laughs> Okey. So, kita dah settle dah tadi. 1.12 dah settle. Kita mm -hmm. pergi kepada 1.13. Menentu, Menentukan skop kerja ahli pasukan produksi multimedia. multimedia. Okey. Sebab ha. kita ni dalam multimedia memang kena ada produksi, ada tim. Mm -hmm. Okey. Ha, macam kita nak buat satu video. Kita ada penulis skrip kan pasal kita ada videographer, yep. kita ada editor, semua tu kena ada. Kalau tak tak boleh nak seorang buat. Seorang nak apa nak shoot, seorang nak edit tak dapat. Casting, apa orang kata Aa. casting manager semua lah. Yeah, yes, kan. semua kena ada. Mm -hmm. So ini yang uh, saya senaraikan yang memang kita ada dalam modul untuk kita ketengahkan kepada student. Baik. Okey. Yang pertama, kita ada pengurus pro produksi. Pengurus produksi ni mereka akan pastikan skop dan jangka masa projek dipa patuhi. Okey contoh kita kata uh, hmm. kita bagi contohlah cikgu cikgu sendiri uh. bagi mereka satu tugasan buat video. Okay. So cikgu kata okey buat video ni dalam masa tujuh hari saja. Ah hmm. uh, so pengurus produksi ni ketua dia orang kenalah uh, arrange masa oh, dalam tujuh hari tu nak buat apa? Nak shoot bila? Pukul berapa? Uh, itu semua. Okey? dan dah uh, mereka akan bincang dengan pelanggan untuk keperluan produk okey akan cari sumber kewangan ah uh, ini pentinglah ya yeah. kalau yang besar-besar punya tugasan tu uh, memang kita kena cari ni mm -hmm. sumber kewangan okey menguruskan ahli kumpulan produksi. Produksi ha, sebab baik. dalam dalam satu produksi kita ada ramai orang, Akmal. Betul. Kan. So tak semua sekepala kadang-kadang. Jadi hmm. pengurus produksi ni kena manage lah dia punya tim. Okay. Ha, supaya tim kita daripada tak kenal jadi kita kenal, jadi kenal jadi jadi satu kita family. jadi satu. Yes, kita family. jadi satu family. Baik. Sebab kalau dekat sekolah pun kadang-kadang kita tak bagi Uh, satu grup tu uh, apa geng-geng dia saja geng-geng hmm, student lah saja kan? yes kita kena campur supaya student ni bi boleh orang Serasi kata lah. orang ah campur di mana semua boleh semua hidup. jadi ah uh, okay. baik cikgu tadi yeah. saya ada nampak uh, Sofia macam kepala dia lenguh-lenguh sikit dia buat stretching <laughs> jadi saya okay. pun nak ajak <laughs> Yang kau-kau lain pun stretching juga jadi kita nak berhenti rehat dulu boleh cikgu eh boleh boleh okey pada apa jangan <laughs> ke mana kita akan kembali selepas ini dalam road to success SPM 2021 <laughs> Oke. Okay. Oh. Sekolah <laughs> gemilang. The... Lama. Hari guru. Sugkasen. Ter Yo, terima kasih. DD TV KPM. DD TV KPM. Alright, masih lagi menyaksikan Road to Success SPM 2021 bersama dengan saya Akmal Azri. Ha, lega sikit buat stretching semua. Terima kasihlah siapa Sofia eh ajarkan macam mana nak buat tadi eh. Okey, saya pasti semua pelajar-pelajar dah. Orang kita fresh balik. Jadi kita nak sambung balik kita punya sesi pembelajaran kita bersama dengan cikgu Aisyah. Silakan cikgu. Okey, terima kasih Akmal. Uh -huh. Kita kita sambung semula lah, okey. Okey, kita dah rehat sekejap tadi. Kita uh -huh. sambung semula. Okey, skop ahli kerja ahli pasukan yang seterusnya ialah Pakar kandungan. Apa hmm. yang dia perlu buat ialah dia kena buat penyelidikan tentang kandungan program. Lepas tu dia kena adakan isi kandungan multimedia seperti maklumat berkaitan dengan projek. Ah ha, ini semua tugasan dia lah. Pakar kandungan. kandungan. Ya. Yeah. Orang panggil content creator betul ke cikgu? Ah ha, macam tu. Oh okey. Ha, ah you all you all orang industri Apa perkataan dia different kan. Ah, ha, kita yeah. melayukan dia pakar ha, kandungan. Dia sebenarnya lebih kurang lah kan. Ah ha, lebih kurang. Ha. Ya. Yeah. Okey. Okey, seterusnya kita ada penulis skrip, pengatur cara, pereka grafik, penyunting audio dan video, pereka bentuk multimedia. Yang ini semua dah dah umum lah. Okey. Okey, right. seterusnya kita pergi yang keempat, menentukan peluang dan peranan kerjaya dalam bidang multi Media. multimedia. Okey, uh -huh. apa yang boleh student uh, bila student dah apa dah sambung belajar apa yang mereka boleh jadi? Kadang-kadang okay. uh, orang peluang tak tahu. Lah, peluang ke? pekerjaan lah, Peluang Belum pekerjaan. Kadang-kadang uh -huh. mereka tak tahu cikgu, kita orang keluar ni nanti jadi apa? Uh -huh. uh, ini antaranya. Okey, okay. ini nak tahu ni. Yang pertama yeah, cikgu. mereka multimedia. Okay. Multimedia designer, pereka antara muka, interface designer, pereka laman web, penulis teknikal, instructor teknologi maklumat, pengarah seni, juru juru animasi 2D 3D, penerbit penyunting video, ah ini semua mereka boleh jadi. Banyak lagi akmal sebenarnya okay. yang mereka boleh jadi bila mereka ambil uh, subjek ni. Ah uh, yang mereka belajar tadi tu elemen-elemen multimedia, uh -huh. semua ni mereka belajar. Ah uh, kira satu keuntungan kepada mereka sebab kalau kita dekat U kita dah fokus satu topik saja. Hmm. contoh macam mereka dah belajar dekat sini semua mereka belajar semua elemen kan tadi, hmm. ada teks grafik, animasi. Ada student saya bila sampai dekat U dia akan fokus kepada web designer saja. Oh. Okay. lepas tu nanti kan bila dekat U dia hanya fokus kepada Ala-ala uh, komposer. -ala Baik. Buat lagu. Uh -uh. Uh, macam tu. Tapi kau macam tadi, Hazim ada minta saya tolong tanyakan kepada cikgu. Okay. Dia kata, Abang Puan, kalau saya nak jadi host di TV, macam mana? Adakah ini salah satu subjeknya, cikgu? Boleh. Kalau nak, uh, hmm. boleh jadi. Kan? Boleh. boleh. Uh, Okey, Hazim. Okey, kita... eh? Kalau kita minat kan Akmal, apa-apa pun kita boleh jadi. Why not? Why not? Kita yes. try. Boleh Azim eh? Alright. Okey, seterusnya cikgu. Okey, seterusnya kita kena kenal pasti sumber perolehan elemen multimedia. Yang mm -hmm. tadi tu, yang grafik, gambar, apa? Animasi, video semua tu kita dapat dari mana? Mm -hmm. Okey, so kita tengok. yang pertama daripada pengimbas, scanner. Okey, yang kedua daripada ciptaan kita sendiri, maksudnya kita ambil video sendiri. Okey. Okey, ataupun kita buat sendiri menggunakan ilas ke apa. Okey. Kamera digital. Hmm. Okey. Daripada clip art, uh, kita download. Tapi ingat, download mesti yang free. Jangan download yang dalam mesti ya. yang free. Yang free lah. Oh. Kalau tak, kalau you nak bayar boleh yang bayar. Kita uh. menghormati kepunyaan orang. Oh, hak cipta okay. orang lain kan? Ah uh. uh, macam mereka mereka akan buat satu apa uh, satu orang kata uh, kerja khusus. Uh -huh. So, kalau mereka pinjam lagu daripada orang lain, oh, kita copyright. akan ajar yes, copyright. Uh. Uh -huh. Kita akan ajar mereka uh, macam mana nak menggunakan borang. Borang pinjaman hak cipta. Oh, ada cikgu. Ada. Ah uh, tapi oh. itu nantilah nanti okay. dah nak hujung-hujung uh, bila tu cikgu itu modul ke-8 <laughs> nanti <Okay>. insya-Allah <laughs> insya-Allah seterusnya laman web dan Aha. akhir sekali daripada Cakra okey a oh. uh, ini sumber-sumber dia okey Ya, okay, awak kena hafal lah, ni pelajar eh sebab nanti bila time exam okay? kita akan ambil soalan daripada modul so oh. hafal je benda ni mesti soalan dia nyatakan uh, tiga sumber pemulihan elemen multimedia uh, jawab je lah mana-mana Laman Satu, web boleh, tiga. cakap boleh. Mana-mana boleh. Pun boleh ya? Yes. Oh, okey. Okey, seterusnya menjelaskan fungsi perkakasan multi media. Okey, sebelum cikgu masuk. Ah. Cikgu nak tanya Iskandar lah. Ah okey. Dia tadi dia dia tersenyum. Dia tadi dia macam dia. happy dia. je, kan. Ha. Okey Iskandar. Apa yang Iskandar faham dengan peranti input? Mm -hmm peranti input tu uh, peranti yang kita gunakan untuk masukkan maklumat ke dalam sesuatu komputer. Ah. Uh, okey. Oh, dia jawab confident je kan? Eh? Dia jawab confident dan, dan muka jawapan muka dia, dia betul. <laughs> dan saya terima jawapan dia. Okey, uh, alhamdulillah, betul. nice. Maksudnya input, nak senang in in. In uh, maksudnya kita masukkan, masukkan. bahan ah uh, ke dalam uh, komputer kita. Yeah. Okey. Ini peranti input ialah komponen perkakasan yang membolehkan data dan arahan ke dalam komputer dimasukkan betul. eh okey dimasukkan ke dalam hmm. komputer dalam bentuk program perintah dan respon pengguna, pengguna. okey kita tengok contoh dia kita ada papan kekunci ke hmm. papan kekunci ni keyboard betul okey kita ada scanner pengimbas okey kita ada kamera digital Alright. kita ada mikrofon hmm. dan kita ada peranti penunjuk okey peranti penunjuk ni apa Berarti penunjuk cikgu eh? Ah, Akmal tahu tak? Berarti penunjuk jejak saya tanya abang cameraman. Bang. Apa bang? <laughs> <laughs> apa? Oh, dia tak tahu dia. Jang, tak, tahu, tak apa, saya tanya student saya dululah. Haah. Okey. Ah, okay. silakan. Uh, saya nama tanya... ha? Izayani, kalau tak salah saya. Okey. Ah, Izayani ah? Boleh? Oh, okey. Yeah. Boleh bagi tahu cikgu peranti penunjuk tu apa? Haah. Uh, ah, mouse. Ha. Ah, oh. Tahu? <laughs> Apalah apa abang ni? Bagus. Mu eh, kata tikus ke cikgu? Apa panggil? Ah kita sebut tetikus. Sebenarnya ah. perkataannya sebetulnya peranti penunjuk. Oh, peranti penunjuk. Ah. Oh, okay. Kita pun selalu sebut hmm. mouse lah, tetikus lah kan. Ha, ah. ah. okey. Terima okay. kasih. Peranti penunjuk ah. Ha? Baik, baik. Pandai dia. Okey. Ah. Sekarang tadi kita dah kata input. Ha ah. So kita nak kata output pula. Ah saya boleh jawab cikgu. Okey. Senang je kalau tadi in e, apa cikgu ah, masukkan yeah. kalau out keluarkan put. Ah okey. Heeh. Ah. Pandailah akmal ni betul boleh cikgu saya. Kenapa okay. Sofia gelak gelakkan saya? Jam, saya tanya dulu Kepada Siapa? Ah. Ah. Sofia belum ah ha? tak salah saya Sofia belum betul Sofia dengan Aina ah, bila? Ah boleh Sofia? Sofia, Sofia? Sofia cuba jawab. Ah, ah. Kepala ah. dah okey dah. <laughs> Tengkok-tengkok kepala <laughs> pula. output ni adalah perkakasan yang digunakan untuk mempersembahkan um, maklumat yang telah diproses. Okey, betul. Maksudnya, kita kan tadi dah proses. Okey, jadi kita nak paparkan. Ya. Yeah. so, melalui apa kita nak paparkan? Okey. Lain betul jawapan dengan saya cikgu eh. <laughs> tak apa. Saya bagi satu markah untuk Akmal. Satu <laughs> je. Okey, kita akan paparkan melalui paparan lah. Paparan betul. monitor. Ha. Okey, monitor, pencetak, mm -hmm. okey, uh, printer okay. dan juga pembesar suara. suara. Ha, ini contoh sajalah contoh peranti output. Mm hmm. Okey, alright. Seterusnya Seterusnya. Okey. Okey. Oh, okay. Sempat habis dah elemen. Masuk modul 2 je ke? Modul 2. Ah, cikgu ah. kita masuk je terus sebab kita ada lagi 3 jam cikgu. Ya, yeah, betul. <laughs> ya, yeah, silakan cikgu. Okey, terima kasih Akmal. Okey. Kita akan masuk elemen yang kedua, okey modul yang kedua iaitu elemen teks. Baik. Okey. Kita Akmal untuk pengetahuan Akmal, kita ada pentaksiran. Okay. Tetapi untuk modul satu tadi, kita hmm. tak ada pentaksiran. Oh. So okay. pentaksiran akan bermula kepada elemen teks elemen modul teks. yang kedua. Okey, untuk elemen teks pun kita ada hanya satu pentaksiran sahaja. Mm -hmm. Okey. Alright. Sekarang ni objektif dia, okey, uh, kita akan belajar jenis muka type teks. Kita nak bezakan jenis muka type teks serif Sans serif, serif. script dan dekorative. Akmal ingat lagi tak? Ini semua. Saya ingat skrip je cikgu. <laughs> uh -uh. Skrip untuk berlakon ke, skrip macam mana? Uh, yang itu cikgu. Ha, uh, yang lain okay. mungkin saya macam Blur-blur hmm. lagi. Ya yeah, cikgu. Haah. Uh -huh. Okey, tak apa. Akmal, kita recall balik eh? Haah. Uh -huh. okay, menyatakan jenis muka taip. Okay. Ah, uh, seterusnya kita akan buat suntingan dengan membuat penetapan format teks Text. jenis fon, saiz fon, gaya fon, jarak fon, cases dan juga kesan khas. Ah, uh, yang ini nanti diorang akan masuk dalam pentaksiran. Oh, okay. ah, pentaksiran eh. Okey, ya ini pentaksiranlah. Mereka akan buat satu kerja kursus oh, tentang ini. Baik. Okey. Kita tengok. Okey, kita sekarang nak jelaskan fungsi teks. Mhm. Okey, fungsi teks ni kita kalau kita tak tahu teks sebenarnya dalam multimedia dia berfungsi sebagai tajuk, okey, kandungan, menu dan navigasi okey itu fungsi teks dalam multimedia. Ini pelajar kena hafal ni. Hmm. Okey, pelajar kena hafal sebab dalam soalan mesti boleh keluar soalan ni. Oh. sebab dia orang kita tak tahu apa soalan ni pernah keluar ke tak sebab dia orang first time SPM. First batch orang kata uh, first kan. First batch hmm. untuk KSSM. Yang terbaru ni. Uh, yang ini. terbaru. Ya. Yep. Okey. Sebelum tu kita kena terangkan dulu tentang teks tu apa. Okey teks ialah elemen multimedia yang paling asas untuk menyampaikan maklumat. maklumat. Apa-apapun a uh, Akmal, uh -huh. semua orang akan gunakan teks untuk menyampaikan maklumat. Ya. Yeah. Uh, okay. Gabungan penggunaan teks bersama-sama grafik uh -huh. boleh menambahkan lagi keberkesanan mesej yang ingin disampaikan. Ah, uh, okay. itu yang saya bagi tahu tadi. Kalau kita guna teks pun saja orang boring. Ya. Yeah. Uh, okay. tapi kalau dengan kita masukkan sekali grafik Uh, penyampaian tu akan lebih jelas. Ah, oh, dia macam uh. powerpoint je lebih kurang? Ah. Uh. Oh, macam okay. itulah. Eh, tak kisahlah kalau kita nak buat iklan kan. Uh -huh. Contoh macam kita nak buat poster. Uh -huh. Poster COVID-19. Okey. Okey, kalau kita masukkan uh, orang nak baca ke? Kalau kita masukkan teks saja. Ah. Uh. Uh, kita mesti akan tengok gambar pun kita dah faham kan? Yeah. Uh, kita dah kata oh, ni wash wash hand. Ah, uh -huh. uh, yang ini kena pakai Pelitup muka. Pelitup muka. Aa. Macam slide cikgu ni. Aa, ha, Macam slide muka saya. Orang. Ada muka orang. <laughs> Okey. Okay. Alright. Ha, yang ini saya kata tadi. Fungsi teks. Okey. Fungsi teks. Okey. Dalam persembahan multimedia. Kita ada sebagai menu. Ah, ha, Menu yang mana yang ni? Utama. Corporate. Okey. Menu-menu dalam laman web. Ha, contoh kita tengok apa-apa laman web lah. Yang ini kita bagi laman web KPM lah. Okey. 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 Lepas tu kita ada tajuk. Sebagai tajuk ni tajuk. Mhm. Mm ah. Inilah teks Kan ini teks ni pandangan bagi tujuan penambahbaikan ah, pendidikan Islam. Ah. So ini tajuk. Yang ini kita kata sebagai kan kandungan. kandungan. Ah semua ni teks Ah yang ini ialah button dia, navigasi, navigasi. dia. Okey, navigasi ni kalau kita klik dekat sini dia akan pergi ke next page lah. Okey. Ah macam tu ada orang dia guna button kan. Uh, contoh dia buat bentuk bulat ke untuk kita ke next page, ada orang dia guna tag sahaja. Oh. Uh, dan kalau dalam multimedia, selalunya teks-teks ni akan jadi warna biru lah. Uh, oh, macam selalunya ni, selalunya lah. Macam uh, uh, oh. ni nampak. Okay. Cikgu, maksudnya pelajar-pelajar ni nanti, dia kena mm -hmm. buat uh, apa website Orang nanti uh, ke atau macam mana? Macam final project, kita hmm. akan buat CD interaktif. Oh, okay. uh, so, CD interaktif memang akan adalah navigasi semua ni. Uh, contoh macam uh, kita buat CD pembelajaran sains ke okay. matematik mm -hmm. okey uh, ada yang cikgu nak tunjukkan macam mana nak pergi apa kita ada sejarah mm. sejarah sains kita ada uh, apa uh, guru yang mengajar so bila klik kat situ dia akan paparkan yang uh, itu yang mereka akan kena buat nanti asah final project ah mm -hmm. uh, okey okay? alright kita tengok Standard yang seterusnya menerangkan definisi muka, type dan juga font. font. Okey. Muka type. Okay, muka type ni merupakan sekumpulan aksara grafik yang terdiri daripada pelbagai bentuk dan saiz. Okey. Setiap muka type ini mempunyai bentuk paparan yang berbeza. Okey, betul dan menjadikan setiap satunya unik. Mm -hmm. Banyak sangat jenis muka type kan? Hmm. Okay. Setiap muka type itu berbeza. Tak sama contoh Arial dengan Tahoma kan jenis jenis fon kita tu mana sama kan ha, itu yang menyebabkan dia you, unique, Un unique. ah ha, okey okay. muka taip biasanya boleh dikenali berdasarkan nama-nama khas yang diberikan kepadanya hmm. ah ha, okey ini times new roman ah ini semua kita common ha. lah ni kita Betul. tahu arial helvetica korea dan tahoma merupakan contoh-contoh muka taip yang sedia ada dalam kebanyakan sistem komputer. Komputer. Maksudnya komputer jenis apa pun yang muka taip ni memang akan ada. Jenis font. Aa, tapi kita boleh juga download font yang lain. Cuma dia punya apa? Aa, dia punya kekurangan mm -hmm. bila kita aa, cuba kita punya bahan yang kita buat dalam laptop kita tu kepada orang lain Mm -hmm. Laptop tu tak ada kita punya tulisan, mm -hmm. kita punya bahan nanti akan jadi tak cantik. Baik. Ah. Okey, cikgu tadi kan cikgu ada sebut mengenai teks tadi kan. Yeah. Jadi dekat sini teks dia ada tulis commercial break cikgu. <laughs> Okey, boleh. Jadi kita break dulu boleh cikgu kan? <laughs> boleh, eh? boleh, so, tulis boleh. tulis kat boleh. sini commercial break. <laughs> okay. jadi kepada anda semua kita nak berhenti rehat dulu. Selepas ini kita akan sambung balik dengan kita punya subjek produksi multimedia. Jangan ke mana-mana. TV KPM. Baik masih lagi menyaksikan Road to Success SPM 2021. Baik cikgu kalau kita dapat lihat di sini cikgu dia kata sembang topik. Jadi cikgu jom kita sembang balik topik kita hari ini. Silakan. Okey terima kasih Akmal kita teruskan. Okey right. sekarang kita nak pergi ke standard yang seterusnya iaitu kita nak bezakan jenis muka type. Yep. Okey kita ada empat jenis muka type dekat sini Baik. serif, sans serif, script dan juga dekoratif. Okey mm -hmm. Saya nak tanya pelajar. Ah. Okey, apa beza serif dengan sans serif? Pelajar dia memang akan keliru. Dia tak ingat cikgu, sans serif yang mana, serif, cikgu yang ni serif, eh? yang ni sans serif ke? Hmm. Cikgu, cikgu, cikgu. Ah, ah, sedangkan kita dah terangkan banyak kali. Ah, okey. Okay. Maksudnya mereka tak faham dan saya nak tanya hari ini, mereka faham ke tak. Ah, kalau kita, kita tengok tanya... Aina Bila belum lagi kita okay. tanya. Okey, ah Aina Bila. Ah. Okay. apa beza tulisan serif dengan sans serif? Oh uh, baiklah, tulisan uh, serif ni dia ada echo yang dekat lengkungan kat bawah dia tu dia ada echo. Kalau macam sen serif dia tak ada echo. dia just macam tulisan biasa je. Oh, dah ada echo yang tak ada eko cikgu ah, uh, eh? Betul, terima kasih Ain. Okay. Hmm. Betul, betul tu Akmal. Nak bezakan sen serif dengan serif uh, simple je. echo, hmm. dan, tak echo. Hmm. dan tak ada Lengkungan dan tak ada lengkungan. macam mana tu yang kita kata? Okey, sekejap lagi kita tengok eh. Ya. Yeah. Alright. Okay, kita ada empat tadi. Serif, sensorif, skrip dan dekoratif. Okay, okay. Yang ini hafal lah pelajar. Eh. Ini semua markah awak ni. Okay. Serif menunjukkan kepada garisan lengkungan atau ekor. Okay, pada penghujung aksara. Okey contoh kalau ah, nanti kita ada contoh. Okey. lengkungan atau ekor ini dikatakan dapat membantu dalam menyediakan keselesaan dalam proses pembacaan. Baik. Okey contoh tulisan dia ialah Times New Roman, New Country, School Book dan Administer. Baik. Okey kita tengok contoh dia. Okey ah ni. Aku malam nampak tak? Oh itu ekornya. Ah uh, inilah ekornya. Ini Times New Roman kalau tak silap yeah, saya. Okey. Ah okey yang ini memang kita selalu nampak ni. Okay, ini ha ah, tulisan-tulisan dia lah. okay. Ah yang ini memang jenis tulisan dia. Arabi type setting tulisan dia macam ni. Okay. Okay ah yang ini pun macam ni. Ah itu semua ekor dia. Ini dipanggil Senang serif. Ya ini serif. Serif okay. ada ekor. Uh, ada lengkungan. Okey. Kalau sans serif, okey. Sans serif. Sans serif kenapa? Dia tak ada sebab kita ambil daripada perkataan Perancis, sans. Sans bermaksud without tanpa. Okay. Tanpa ekor. Okey, serif tadi ekor kan? So yep. sans tu tanpa ekor. Okey, muka type jenis sans serif merujuk kepada muka type yang tidak mempunyai ekor uh -huh. atau lengkungan di hujungnya. Ah, uh, ini contoh-contoh dia. Oh, area uh, Oh, uh, ini. Ni yang selalu kita guna. Yeah. Tak ada ekor kan? Tak ada pun ekor kat sini, tak ada. Okey, ah uh, ni semua aerial, Futura, Impact, okey, Tahoma. Ah uh, itu antara jenis-jenis uh, font untuk muka type sans Serif. Okay, yang ini skrip. Ah uh, tadi Akmal kata abang Akmal cakap uh. Uh, dia tahu skrip je. Ya, yeah. skrip yang tu ke cikgu ke lain cikgu? Lain. Oh, lain eh. Okey, skrip yang ini ialah skrip yang menyerupai tulisan tangan yang bersambung. Oh, tulisan berangkai. Ah, uh, yes, kata. tulisan oh, okay. berangkai. Okey, contoh muka type ialah, uh, ni lah contoh dia brush script empty. Ah uh, ini, contoh ni. Jadi so, kita minta tanda lah cikgu kan. Saya ah, kata. Ah, yeah. ya. Okay. okay contoh kalau kita nak buat tadi macam ada kita ada kad Hari Guru kan. Mm -hmm. so dekoratif dia punya tulisan tu melengkuk-lengkok macam tu kita kata sebagai tulisan jenis script. Okay. Ah, macam kad ucapan. Selalunya memang kita akan gunakan tulisan-tulisan script lah. Mm -hmm. Ah. Alright. Seterusnya ialah dekoratif. Ah, Okey. Okay. Dekoratif ni senang je kita nak tahu. Deko, deko benda yang berhias, hiasan. Uh, yeah. so dekat sini pun pelajar dah tahu, oh ini dekoratif lah. Mm -hmm. Okey, yang ini dekoratif, kita boleh nampak. Ah, yang ini, sebenarnya tulisan, jenis-jenis tulisan ni sangat penting akmal bila kita nak buat sesuatu tugasan. Contoh saya kata, okey hari ini kita nak buat poster tentang dadah. Okey. Kita gunakan tulisan ni lah, cila ni untuk menunjukkan darah-darah jatuh. Contoh kan dadah tulis perkataan dadah tu kita gunakan tulisan jenis chila oh. supaya kita nampak benda tu dadah menakutkan hmm. aa, itu pentingnya mereka mengenali jenis-jenis muka muka type aa, kalau untuk pembacaan guna apa kalau untuk dekoratif aa, guna apa kalau untuk kat ucapan guna apa aa, hmm. okay. Jadi kalau macam graviti kat dinding tu adakah dekoratif cikgu kita boleh ambil dia sebagai dekoratif okay. ataupun kadang-kadang mereka menggunakan sans Sensori. serif. Ah. Okay. Sebab sans ni daripada jauh pun orang macam dah boleh nampak, dah boleh baca. Okay, ah. Baik. Okey. Kita pergi ke seterusnya. Uh -huh. ini yang saya kata tadi yang mereka akan uh, mulakan pentaksiran. Uh -huh. Okey, pentaksiran dekat bahagian sini. Okey. Okay dekat sini pelajar kamu kena fokus bila cikgu-cikgu dekat sekolah ajar tentang format teks ni kamu kena fokus sebab kamu akan belajar uh, ke, kamu akan buat pentaksiran uh, dengan menggunakan format teks okey yang pertama size font size font okay. senang je okey besar kecil apa semua tu okey yang kedua gaya font okey kamu ada bold italic underline yang ini selalu kita guna okey Lepas tu kita ada jarak fon. Okey, kamu boleh nampak. Kalau ni jarak fon dia, kita ada kening. Kalau normal kening dia macam ni tulisan dia. Kan ada tulisan yang jarak, ada tulisan yang rapat kan? Ah, tu kita panggil sebagai kening. Okey. Okey. Okey, okay, yang ke seterusnya leading. Okey. Mm -hmm. Leading ni maksudnya antara barisan pertama dengan baris kedua. Leading dia berapa? Okey. Okey. Alright. Okey, seterusnya cases. cases. Okey. Yang ini antara format dia. Sebenarnya ada lagi format seterusnya. Okay? Contoh dia, lower case. Semua huruf kecil. Title case. Setiap perkataan bermula dengan huruf besar. Small caps. Okay, small caps ni maksudnya aksara pertama je yang besar. Dia semua caps lock. Tapi aksara pertama je yang besar. Aksara seterusnya uh, huruf. Nanti saya tunjukkan contoh. Eh? Okay. Okay, yang ini. Okay, yang ini apa ni? All? Sen sensory. Ya, eh, bukan. Yang ini all caps. All tadi. caps. Ah, cases dia. Ni, oh, cases. Okay. okay. cases dia all, all caps. caps. Okay, yang ini tadi small caps tadi. Okay. Yang yes, saya kata P saja huruf besar. Hmm. Okay, lepas tu seterusnya dia jadi kecil. Yeah. Ah, yang ini small caps. Oh, okay, hai. yang ini semua caps lock lah kalau kita guna caps lock. Ha, besar, okay. tulisan besar. Yes. Oh, okay. okay. pelajar faham tak? Aha. Okay, alright. Seterusnya, kesan khas. Ah yang ini awak kena masukkan ingat dalam rubrik kita pentaksiran ada suruh masukkan kesan khas. Okey yang ini kita ada shadow, bevel dengan emboss. Okey ini mereka dah biasalah. Shadow bayang shadow, belakang. Shadow, uh -huh. Bevel ni akan jadi macam 3D. Betul? Okey emboss ni macam uh, apa uh, kita kata kita dia macam ah uh, dia timbul. Ha uh -huh. uh, alright. Okey. So ini uh, kita masuk sedikit tentang modul pentaksiran 01. Okey. Okey, ini semua dah ada rubrik pemarkahan. Okey. Senang je nak dapat markah, nak dapat 3/3 senang. Ikut saja apa yang dia nak ni, cikgu bagi tahu. Kita bila nak buat pentaksiran, tengok yang paling tinggi markah. Hmm. Uh, so dia kata tiga aspek skala tiga. Jadi awak kena buat uh, daripada saiz A4 tu lah karan 50%. Uh -huh. Kalau awak buat kurang 50%, kita tak dapat markah, kita dapat kosong. Lepas itu, lakaran jelas dan kemas, kita bagi satu markah. Susun atur yang bertema, kita bagi satu markah. So dapatlah 3 per 3. 3 per 3. Ha, seterusnya lah. Pelajar, yang ini cikgu-cikgu memang akan bacakanlah pada student. Dan saya minta mana cikgu-cikgu yang tak bacakan dengan student tu hmm. bila nak buat pentaksiran, terangkan kepada mereka dululah tentang rubrik pemarkahan. Supaya pelajar tahu apa yang mereka nak buat. Ha, kalau cikgu lupa nak terangkan, kadang-kadang cikgu lupa nak terangkan. Jadi, pelajar tolong ingatkan. Okey. Saya nak tunjukkan cara pengiraan markah. Oh, okey. Okey. Cara pengiraan markah, sekarang ni markah dia, ah, skala markah dia macam nilah. Okey, skala markah dia macam ni. Kita ada kosong, 1, 2, 3. So, kalau pelajar tadi dapat 3/3. Tiga ah, tiga, dia dapat 3. Okey, pemberatan 3, jadi markah dia akan dapat 9, iaitu tiga 3 kali 3, 9. So kalau sini dia dapat 3 juga, 3 kali 3 dapat 9. So dapat 18 per 18, maksudnya dapatlah 30 peratus. Senang saja sebenarnya pelajar. Okey. Okey, ya, itu saya dah tuliskan dah. Okey. Okey, contoh yang ini. Kalau dia dapat 2, dapatlah kat sini 6. Kalau kat sini dia dapat tiga. Mm ha, dapatlah kat sini sembilan. So dekat sini akan dapat lima belas. So akan dapat lima belas per lapan belas. Dia hanya akan dapat dua puluh lima peratus saja. Jadi pelajar, cikgu nasihatkan awak bila buat pentaksiran ni dengar arahan cikgu awak betul-betul. Follow apa yang cikgu nak sebab cikgu awak yang akan beri markah kepada awak. Tak faham, tanya cikgu. Jangan berat mulut pentaksiran kita 60 mark 60% akmal. peperiksaan hanya 40%. Pentas, pentaksiran maksud dia kena bentangkan yes kerja oh, kursus. Kerja kita kursus. bagi dia satu tajuk contoh eh. Hmm. contoh ni okey kita bagi dia satu tajuk. baik. kita kata buat tentang uh, covid-19. buat satu manipulasi teks tentang covid-19. okey. Uh, so student saya uh, student 4 ni dia buat macam nilah. dia dia susun-susun atur dia punya tulisan. Hmm. okey. Lepas tu nanti kan, ini lakaran. Mm Okey, dah dapat tadi lakaran uh, tiga per tiga. So yang ini, dia masukkan pula, uh, dia tukar-tukarkan tulisan semua. Okey, dia uh, jadikan hmm. dalam bentuk, masukkan dalam ke komputer. Okay. Guna Word saja ni. Oh, yang okay. ini mereka guna Word saja. Uh, Okey, Microsoft Word. Hmm. Okay, ada kalau nak guna Illustrator boleh, nak guna Photoshop pun boleh. Ikut kreativiti pelajar. Bye. Uh, then yang ini, uh, yang ini mereka tukarkan. Yang ini ada kesan khas, yang ini tulisan dia jadi lain. Semua yang kita nak tadi, dia kena nyatakan dekat sini. Hmm. So mereka dapatlah markah penuh macam ni. Sebenarnya sangat mudah untuk hmm. awak uh, cari markah dalam pentaksiran. Saya memang nak sangat student saya, tak kisahlah, satu Malaysia lah, produksi multimedia. Tolong dengar apa arahan cikgu. Dengar je cikgu nak ini, kalau tak faham, tanya pada cikgu. Jangan berat mulut. Okey. Ah, okey. Baik. Okey. So, Akmal kita ada beberapa saat je lagi ni. Yeah. Okey? Ha, habis dah cikgu. Habis dah. Okey. <laughs> ada, ada. ada cikgu. Ada cikgu. Sile cikgu. Oh, ah, <laughs> dah habis dah, dah. Ada. Ya, ada. Ya, ada beberapa saat untuk cikgu selesai. Okey. So pelajar, amanat saya untuk semua, okey. Banyakkan latihan berfokus ha. untuk bahagian yang lemah. Kalau oh. awak tahu elemen teks tadi awak lemah, banyakkan bahagian ber berfokus latihan berfokus fokus pada latihan tersebut yang kedua buat tugasan mengikut masa yang telah ditetapkan okey yang ketiga cari idea melalui sumber-sumber uh, lain internet banyak Google YouTube okey sekarang TikTok pun ada kan okey beker dengan waktu yang dicadangkan semasa menjawab soalan okey okey pelajar ada soalan tak Ha, kalau kita nampak Ain Nabila dah left dah cikgu. Belum apa-apa lagi. Ain nah, dah left dah. <laughs> Laju Ain <Abila> buat <laughs> kerja eh. Alright. Jadi uh, ada apa-apa soalan sebelum kita nak tutup kelas kita pada hari ini? Ada ke? Semua faham? Tak ada. Alright. Jadi kita nak cakap terima kasih banyak, -banyak kepada kawan-kawan kita. Cikgu daripada tiga buah sekolah ini. Yang mana yeah. saya akan sebutkan. Iaitu SMK Hir Johari Sungai Petani Kedah. SMK Darul Ehsan Selangor. Dan juga SMK Air Keruh Melaka. Dan tak lupa juga cikgu. Selamat Hari yeah. Raya cikgu. Selamat Hari Raya. Terima, terima kasih banyak-banyak cikgu Aisyah. Uh, merupakan ketua penitia produksi multimedia di SMK Air Keruh Melaka. Selamat Hari Raya kawan-kawan. Jangan lupa hantar duit raya. Okay. <laughs> Baik. Jadi kepada anda semua. Kita jumpa lagi. InsyaAllah saya Akman Aziz kalau salah dan silap. Minta maaf ya, sama air raya. Assalamualaikum. Bye!